Mayat manusia ditemukan di dalam mulut alligator sepanjang 13 kaki 8.5 inci di terusan di Taman Botani, Florida di Largo, lapor agensi berita Jerman DPA. Menurut kenyataan pejabat syarif daerah Pinellas, alligator itu dikeluarkan dari air dan telah dibunuh. Memetik laporan bernama menerusi Sinar Harian, setakat ini tiada butiran berhubung identiti mangsa kerana siasatan masih dijalankan. Kejadian berkenaan dimaklumkan oleh seorang penduduk tempatan, Jamarcus Baller, yang kebetulan melalui kawasan itu. Secara statistik, serangan buaya agak jarang berlaku dan hanya terdapat 2 laporan serangan maut di Florida setakat tahun ini. Data Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC menunjukkan hanya 10 serangan aligator berlaku di negara AS antara 1999 dan 2019.